Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan syakirin hamdan ma yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhika wa azim sultani. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okey, baik. Alhamdulillah, hari ini kita menyambung lagi berkenaan dengan kehidupan setelah mati, memandangkan kes kematian makin bertambah, di sana mati, di sini mati, semua orang bercerita tentang mati, semua orang takut tentang mati. Disebabkan takut mati dan maka orang sanggup ambil ubat sana, ambil ubat sini, benda tu halal ke benda tu haram ke, orang sanggup tempuh untuk mengelakkan kematian. Tetapi ketahuilah bahawa setiap yang bernyawa pasti akan mati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semuanya kita ini datang daripada Allah dan kepada Allah juga kita akan kembali. Saya menyambung tazkirah saya bukanlah seorang ustaz, saya cuma menyampaikan peringatan untuk diri saya sendiri dan untuk kawan-kawan sekalian yang ada di media sosial. Kita manfaatkanlah media sosial ini menjadi satu platform yang at least mengingatkan kita tentang mati. Rasulullah SAW menyatakan orang yang bijak adalah orang yang mengingati mati. Okey, hari itu kita telah membincangkan tentang bila seorang itu masuk dalam kubur maka dia akan dihimpit. Lepas tu kita juga telah membincangkan tentang satu hadis daripada Nabi SAW berkenaan dengan soalan dalam kubur. Hadis ini adalah hadis sahih, hadis dikeluarkan oleh Bukhari dan juga Muslim. Baik. Hadis ini hasan sahih tau. Di dalam kubur akan ditanyakan siapa Rabbmu, apa agamamu dan siapa nabimu. Okey, tiga benda ni. Yang pertama, siapa Rabbmu, yang kedua, apa agamamu, yang ketiga, siapa nabimu. Jadi ada tiga perkara yang akan ditanya di dalam kubur nanti. Maka pada hari ini saya akan memulakan perbincangan berkenaan dengan tiga perkara ni. Ia adalah menggunakan satu buku yang saya sangat syorkan pada anda semua untuk buka. Kalau boleh tolong carilah. Tajuk dia adalah tiga landasan utama. Tiga benda ni akan ditanya dalam kubur nanti. Jadi bila kita meninggal dunia kita akan ditanya. Jadi wajib tapi dalam tiga benda ni ada satu lagi yang penting juga. Nanti kita akan cerita lah. Yang first ni kita akan ceritakan secara umum dahulu. Baru kita akan masuk kepada tiga soalan yang penting tadi. Okey, yang pertama. Ketahuilah sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala merahmati dirimu. Sesungguhnya telah diwajibkan ke atas kita agar mempelajari 4 perkara. Tadi 3 perkara kan, tapi ada 4 perkara ni yang benda yang berkenaan yang lebih detail lagi lah. Yang pertama, ilmu. Awal al-ula al-ilmu. Ilmu, iaitu mengenal Allah, mengenal nabinya dan mengenal agama Islam dengan dalil-dalilnya. So inilah 3 soalan yang tadi kita akan jawab dalam kubur nanti. Tapi kita kena ada ilmu, iaitu kita kena mengenal Allah, mengenal nabinya dan mengenal agama Islam dengan dalil-dalilnya. 3 perkara ni. Yang kedua, al-thaniyah al-amalu bihi. Beramal dengannya. Setelah kita ada ilmu tadi, beramal dengan berdasarkan ilmu. Yang ketiga, as-salisah ad-da'watu ilaihi. Mendakwahkan ilmu tersebut, ini mengajak manusia untuk mengamalkannya. Inilah yang saya cuba untuk sampaikan. Yang pertama tadi kita dah ada ilmu basic, saya dah ada. Tuan-tuan pun saya yakin tuan-tuan dah ada. Cuma yang kedua ni kita beramal, kita usaha untuk beramal. Yang ketiga ni kita mendakwahkan, ad-da'watu ilaihi. Kita dakwahkan, kita sampai kepada orang balik. Ani walau ayah. Yang keempat, ar-rabi'ah as-sabru 'alal adhaf fihi. Bersabar terhadap apa gangguan-gangguan, kesakitan di dalamnya dalam menuntut ilmu, beramal dan berdakwah. 3 perkara ni tadi. 4 perkara tadi. Yang pertama berilmu, yang kedua beramal, yang ketiga dakwahkan, yang keempat bersabar. Wa dalilu qauluhu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya dalilnya adalah daripada Al-Quran. Wal 'as innal insana lafi khus illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kita biasa dengar kan, biasa kalau setelah habis belajar ke, apa kat sekolah ke, kita akan cakap, kita akan baca surah Al-As. Maksudnya, dengan nama Allah yang Maha Pemurah, lagi Maha Mengasihani. Demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman
dan beramal soleh, dan mereka pula berpesan-pesan dengan kebenaran serta berpesan-pesan dengan kesabaran. Nampak kat sini yang pertama Allah kata kita ni rugi. Macam kita ada contoh kawan-kawan ni, mungkin ada yang kat hari raya, ada yang sederhana, ada yang B40, ada yang tengah gembira sekarang ni, kerajaan pun akan bagi bantuan, Alhamdulillah. Tapi at the end kita akan mati. Sebab tu Allah kata wal as, demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Kita ada banyak masa. Masa kita ni adalah kita punya modal dalam kehidupan kita. Ada setengah orang di kaya raya, dia mampu beli apa saja, tapi dia tak ada masa. Dia sibuk sangat, meeting sana, meeting sini, kerja sana, kerja sini. Dia tak ada masa. Sebenarnya masa tu sangat penting. Sebab tu Allah kata, Allah bersumpah dengan masa, demi masa, sesungguhnya manusia itu dalam kerugian, kecuali semua manusia itu rugi, kecuali yang pertama, orang-orang yang beriman. Dia beriman dulu, tapi kalau nak beriman, kena ada ilmu. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Berilmulah tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Yang kedua, beramal soleh. Dah ada ilmu, buatlah amal. Yang ketiga tadi, berpesan-pesan dengan kebenaran. Pesan-pesan dengan kebenaran. Maksudnya dia sampaikan dakwah, dia sampaikan benda-benda yang baik. Kita sekarang ni banyak mendengar tentang kematian, ketakutan demi ketakutan. Kematian yang menyebabkan kita rasa, kalau aku mati habis lah. Aku punya projek kat sana 3 juta. Aku punya projek kat sana 300 bilion lah. Megah holding kan. Semua cerita-cerita, suka tengok drama-drama, cerita kat TV, cerita, oh saya punya projek 300 bilion, saya punya untung 400 bilion. Tapi menyebabkan hati kita, takutlah aku nak mati, nanti aku punya loan bank tak habis lagi ni, anak aku nak sekolah lagi ni, pendidikan aku ni, itu ni. Sebab itulah kita kena sampaikan, kita kena ingatkan, hidup ini bukanlah segalanya. Kita sekarang ni menuju kematian. Saya dah berusia sekian, maksud tiap-tiap tahun biasa anda sambut birthday lah, birthday party. Sebenarnya anda menyambut hari kematian anda. Kematian anda makin dekat. Siap kita akan mati. Jadi bersedialah. Sebab tu Rasulullah kata, Allah kata tentang berpesan-pesanlah kepada kebenaran. Kemudian yang keempat, berpesan-pesanlah dengan kesabaran. Sebab apa sabar? Semua orang suka orang baik. Tapi dia tak suka kalau orang tegur dia supaya itu jadi baik. Betul tak? Semua orang suka orang baik. Tapi orang tak suka kalau kita ada seorang tu, saya tegur je, kau ni betul kan bekerja kau ni, kau salah macam ni. Betul kan? Lama-lama tak suka. Jadi bila tak suka, mulalah protes. Sebab itulah kena, yang orang yang tadi menyampaikan kebenaran ni kena sabar. Baik. Jadi inilah 4 perkara yang pertama sebelum kita nak ceritakan lebih detail. Betul Imam Syafi'i kata, telah berkata Imam Syafi'i, jika sekiranya Allah tidak menurunkan hujah kepada hamba-hambanya kecuali surah ini, ini surah Al-As, nescaya surah itu sudah cukup memadai bagi mereka. Wa qala Al-Bukhari babul al-ilmi qabla al-qawli wal amal. Dan telah berkata Al-Bukhari di dalam kitabnya, iaitu bab wajib berilmu sebelum bercakap dan beramal. Kebanyakan daripada kita ni, kita jauh suka sangat bercakap, komen sana, komen sini. Bahkan ada profesi besar, ada jadi doktor, ada jadi Perdana Menteri, ada jadi menteri, ada jadi politik. Tapi adakah kita mencari ilmu yang akan menyelamatkan kita bila kita mati? Sebab ahli politik ada mati, doktor ada mati, nurse ada mati, pilot ada mati, semua orang mati. Kata ada satu poster yang saya tengok dekat Facebook tu, dia kata kalau anda tak cucuk vaksin, anda kena COVID, anda mati, maka jenazah anda tidak boleh dicium, dipeluk oleh kaum kerabat. Tapi kalau anda cucuk vaksin, anda mati, maka anda mati dalam keadaan tak ada COVID sebab dah ada antibody, dia kata macam itulah. Maka kalau kita kat dunia ni, kita mampulah nak jawab. Tapi dalam kubur nanti mampu tak jawab. Kalau kita tak biasa lidah kita bercakap, menceritakan tentangnya,
At least kita sampai pada anak-anak kita, atau kita sampai pada kawan-kawan kita, atau kita sampai kepada ahli keluarga kita. Kita biasa tak lidah kita ni ucap la ilaha illallah? Nak tahu kita ni biasa ke tidak, mampu tak kita menjawab nanti dalam kubur, adalah dengan kita tengok kalau ada orang cucuk kita, kita melatah apa. Keyakinanmu wahai Muhammad, bahawa sesungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dan mintalah ampun kepadanya bagi salah silap yang kau lakukan dan bagi dosa-dosa orang yang beriman, laki dan perempuan. Dan ingatlah, Allah mengetahui akan keadaan gerak-gerimu di dunia dan keadaan penetapan kamu di akhirat.